Tiga individu ditahan sekitar Selangor dan Kedah bersama dadah jenis heroin seberat kira-kira 46.7 kilogram Rabu lepas. Kesemua barang kes melibatkan nilai 4.05 juta ringgit. Pemangku Ketua Polis Selangor, Dato' S. Sasikala Devi berkongsi kejayaan pasukan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman dalam sidang media di IPK Selangor, Shah Alam. Dalam kedua-dua kes ini, satu suspek bekerja sebagai pemandu pekerja kilang, manakala dua suspek lagi tidak bekerja. Ujian saringan awal air kencing ke semua suspek mendapati adalah negatif. Semakan mendapati dua daripada suspek-suspek mempunyai rekod lampau. Kesemua suspek direman 7 hari hingga 22 Februari ini bagi membolehkan siasatan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya.